Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam channel aku. Hari ini kita nak bertukar konten. Hari ini nak tunjuk masak-masak pula. Apa-apa haskan dulu. Ha? Acar. Patuhi SOP. Zaman Kurahman lagi kok jadi PN tu. Apa tajuk hari ni? Ayat tanu ni. Okey. Ayam tanduri juga gini. Tak. Tuh dah baru warna panggangan tuh. Bekas baru bangun mulu panggang. Ha, wala ya hai lagi. Ni tukar bahagian lain tu kan. Tukar bahagian tu ya mah. Ya tak ada mabuk. Dari lain dah. Ini nak makan lagi. Eh, dah makan dah tu. Tak nak ramadhan lagi tu. Ramadhan. Proses pemenyakitan. Okey. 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 Kita titik kerong sana tu. Okey, 1 2 3 4 5. Okey. Siap 1 2 3. Okey. Okey. Okey, buat tak okey. Okey. Tu ayuh dekat kakak ni. Tarik belakang. Okey. Okey.